الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبيسر ولا تعسر بتم بالخير رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا ارحم الراحمين والله الذي لا اله الا هو عالم الغيب والشهاده هو الرحمن الرحيم والله الذي لا اله الا هو

ayuhal mu'minun itaqullah usikum wa iya ya bitaqullah faqad fazal mutaqun. Sina jemaah yang mulia kan Allah Subhanahu Taala salam fitness kalbu siri ke 69 masya Allah. Alhamdulillah dah ke 69 kali kita bersiaran uh, seminggu sekali insya Allah. Jika ada arah melintang baru kita ada Jadi kalau bahagi dengan uh, sebulan empat kali Makan tahun jugalah eh? kita dah bersiaran dalam siri Fitness Kolbu ini. Alhamdulillah, bantu saya bahkan dulu sahabat-sahabat. Uh, Sinan Jumaan yang mulia ta'ala, bantu saya bahkan. Uh, saya tak bagi apa-apa notification mula pukul berapa. Kita main terjah dia. main terjah dia. Ada ketikanya kena buat begitu. Ha. semua kena nak bagi tahu kan. Ada ketikanya begitu. Ada yang dapat, dapatlah macam tu. Sebab... Kita subhanallah kita buat bukan untuk Uh, orang kata apa nak tunggu orang tengok ha, kita buat sebab ada perkara yang nak disampaikan nak tunggu orang tengok ni sampai kesudah ha, sampai kesudah niat dia tak betul ha, menyampaikan bukan sebab nak orang tengok tapi menyampaikan sebab ada ilmunya nak disampaikan ada perkara ada amanahnya nak disampaikan ha, dengan apa ilhamnya Allah bagi dengan apa ilmunya Allah bagi maka dalam konteks menyampaikan Allah beri kelebihan bercakap berkata-kata ini maka digunakan untuk menyampaikan mengajak doa ila Allah mengajak orang kepada Allah SWT. menggunakan platform ini ya, menggunakan platform uh, apa saja nikmat yang Allah berikan melalui kemudahan dunia ini kita gunakan sebaik-baiknya baik jadi alhamdulillah pada pagi duha ini uh, kisah okay, sahabat, sahabat semua alhamdulillah dia sedang melakukan pelbagai aktiviti yang yang mana uh, <coughs> hmm, sedara mahu kita yang masih lagi bergelut dengan uh, misi bantuan banjir kan masih tengah banyak banyak tim turun pergi bantu-bantu masya-Allah maha baiknya Allah, uh, Allah taala menggerakkan uh, orang membantu eh. Kan? saling bantu membantu ta'awanu ala birri wat taqwa wala ta'awanu 'alal ismi wal udwan eh? alhamdulillah alhamdulillah bantu membantu kerana Allah Subhanahu taala hebatnya Allah taala menzahirkan kebaikannya dengan menggerakkan manusia untuk saling bantu membantu kita kena apa-apa pun kita kena zahir melihat kekuasaan Allah jangan terlihat makhluk eh? apa yang berlaku apa yang terjadi apatah lagi kebaikan eh? Ha, kebaikan itu dari Allah. Kebaikan itu mutlak sebenarnya, bukan dari diri kita. Kalau kita boleh membantu, menolong, itu bukan kita. Itu gerak Allah SWT untuk melakukan kebaikan. Barulah amalan itu terpelihara dan terjaga dengan baik. Tapi kalau kita nisbah, kalau tak diri kita, aku yang, aku ni, keakuan, maka sia-sia saja penat jerih kita tu. Sia-sia saja penat jerih kita. Allah jadikan sesuatu itu nak bagi kita peluang untuk kita melakukan kebaikan. Allah gerakkan hati kita. Gerakkan badan kita, berikan kita tenaga, kekuatan untuk pergi membantu sahabat-sahabat kita masa-masa banjir itu. Itu pilihan Allah SWT. Jadi bersyukurlah yang dipilih. Yang tidak turun padang lapangan juga. Anda juga mendoakan semua. Mendoakan yang terbaik. Bukan bermakna semua kena turun tapi adanya Allah pilih dan kita melihat melihat dengan kebesaran Allah SWT. Yang mana terpilih itu nampakkanlah kekuasaan Allah Taala. Yang mana terpilih itu nampakkan kekuasaan Allah SWT. Yang mana tidak terpilih melihat orang tolong tolong menolong bantu bantu lihatlah kekuasaan Allah SWT. Misi kita lah untuk melihat kebesaran Allah. Misi kita untuk melihat kekuasaan Allah SWT. Hidup ni jangan sampai tertutup hati kita untuk melihat kebesarannya. Yang paling susah kita nak buang adalah sifat keakuan, sifat kebendaan. Ini yang kita nak buang sinar jemaah mulakan Allah SWT. Dan siri Finus Qalbu ni kita membincangkan hal-hal yang lebih uh, bersifat uh, praktikal. Kan? Bersifat praktikal kita nak kaji, kita nak bincang-bincang, nak, uh, nak, orang kata nak muzakarah kita nak. Nak kita mengulang kaji topik-topik yang telah pernah kita sentuh dalam pengajian atau mungkin kita boleh sentuh hal-hal semasa untuk kita lihat sendiri dan kita kupas dalam konteks kebenaran. Eh. Macam pagi ini kita nak sentuh tentang musibah tidak semestinya rebah jika kita bermuasabah. Musibah itu bukan untuk membuat anggi terbah, bukan buat untuk kita susah, bukan buat kita untuk uh, punah ranah. Tapi musibah yang menimpa itu adalah untuk kita Uh, bermuhasabah ya uh, untuk kita, kita panggil apa uh, untuk mendekatkan muaqabah uh, mendekatkan ha uh, uh, muraqabah entah maaf muaq muaqabah menghukum diri muraqabah raqib ha uh, untuk kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala kita Allah bagi kita musibah bila sebut musibah sinonim dengan susah bila sebut musibah... Kita... Nisbahkan kepada susah. Benda yang menimpa. Dan dalam Al-Quran... Juga menerangkan tentang... Al-lazina iza asabat Batsum musibah... Qalu inna lillah... Wa inna ilaihi rajun. Jadi... Apa yang menimpa itu... Dikaitkan dengan benda yang tidak suka. Apa yang menimpa kita benda yang tidak suka benda yang kita tidak suka jadi benda yang kita tidak suka tidak tidak sepatutnya kita jadikan sebagai asbab untuk kita binasa benda yang kita tidak suka jadi kita kena belajar untuk uh, melihat perkara yang kita tidak suka itu sebagai asbab untuk kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala contoh kita tak suka susah ada orang suka susah. Tak ada mana ada orang suka susah. Ha, ada orang suka sakit. Mana ada orang suka sakit. Tak ada siapa lagi suka sakit. Tak ada siapa lagi suka susah. Kan? Ada orang suka mati. Tak ada. Itu benda-benda secara adat. Itu membuatkan kita tidak suka. Tapi benda yang kita tidak suka itu, kita kena muhasabah. Apa yang kita faham daripada sakit? Apa yang kita faham daripada mati? Hmm. Apa yang kita faham daripada hal-hal perkara yang tidak semestinya menjadi? Ada je yang tak jadi. Kita-kita buat je tak jadi. Buat-buat tak jadi kadang-kadang tu. Memang kebanyakan buatnya banyak tak jadi daripada jadi. Ha, yang banyak tunjuk jadi tu setelah jadi baru tunjuk. Ha, yang banyak tak jadi tu dia tak tunjuk pun. Ha, nak jadi hasil kepada satu perkara tu kan? Bukan terus-terus jadi. Ha, sebab kita makam tak ada. Contoh nak pandai bercakap. Bukan terus-terus boleh bercakap. Dia eh, tak sukalah nak bercakap ni. Eh, malulah. Itulah. Inilah. Macam-macam hal yang kita akan cuba jadikan dia sekatan. Ha? Mungkin hal itu berupa bentuknya kita tengok pada sudut yang orang kata apa. Sakarkan benda ni Kenapa datang dalam hidup aku? Ha, contoh. Arti kata lain kita simpulkan benda kita tak sukalah. Jadi benar-benar yang kita tak suka ni sebenarnya kita nak muhasabah. Ha, muhasabah. Muhasabah untuk jangan kita rebah. Dan bila kata muhasabah itu dengan muraqabah. Ada untuk persiapan di saat akan datang juga benda yang kita suka. Nah, Jadi dalam keadaan kita berhadapan benda yang kita tidak suka. Maka dia akan bersilih ganti dengan benda yang kita suka. Dalam konteks kita berhati-hati apa saja yang kita tidak suka. Ha? Apa saja yang kita suka. Dua-dua ni kena berhati-hati. Yang tidak suka atau musibah itu bermuasabah. Yang suka itu perlu kita mengambil kira. Ambil kira. Yang suka tu kena ambil kira sikit. Jangan sampai tak terkira. Oh, tak, tak ada hard limit dia. Dia ada limit. Kita kat dunia ni ada limitation. Kalau kita rujuk dalam surah Al-Hadid. Ayat 22. Eh? Ayat 22. Kita akan nampak bagaimana Allah SWT memberikan peringatan. Janganlah bersedih di atas apa yang tiada. Janganlah kita suka dengan apa yang ada. Ah ha, dua-dua ini sebenarnya kita tidak boleh duduk in bit, kita kena in between di antaranya. Hmm. Nampak. Jadi kalau kita suka, kadang-kadang kita tak ambil kira banyak perkara. Suka aje kita dah leka dah. Dia tak ambil kira. Asal suka saja kita akan Orang kata apa? Tak ada limit. Ah ha, boleh suka aje, dia tak ada had. Tak ambil kira, kita tak ambil kira hal-hal yang mendatang. Sebab tu banyak dalam hidup kita ni akhirnya bila kita tidak faham tentang suka dan duka eh, muasabah itu kita tak buat susah tak buat muasabah kalau susah tu dia banyak banyak menentang tak sukalah atau tak sukalah ha, dia suka buat statement tak sukalah ataupun dia menunjukkan sifat yang buruk mazmumah dengan sifat yang tidak beradab dengan kata-kata uh, yang tidak bagus dengan uh, keadaan yang tidak serius main-main uh, sampai hidup dia bila susah tu main-main dia menyebabkan dia menjadi orang yang tidak fokus uh, dia dah macam dah lemah semangat dah putus asa dia tak tahu dah ha? apa yang jadi yang berlaku ni ha? Ha, ya ayat 23 surah al-hadid ayat 23 jadi Allah terang-terang menyatakan jangan jangan kita ah uh, kamu supaya kamu tidak bersedih akan apa yang luput dan kamu tidak perlu bergembira secara sebenarnya bangga dengan apa yang diberikan. Ini tugas kita sidang jemaahnya mulia kaum taala. Untuk tidak dia, dia dalam ayat tu kata langsung tidak bersedih. Dan jangan seronok. Jangan seronok dengan keadaan suka. Jangan bersedih dengan keadaan duka. Nah, soalannya timbul, macam mana ustaz? Tengah Uh, duka tidak bersedih tengah suka tidak gembira ini ini muskil ni ustaz ni muskil ni sedangkan kita kan manusia mesti ada perasaan tu juga kan ustaz kan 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 ada kan. Nah, kata kan kan ustaz kan nah takkanlah tak boleh sedih nah yang pertama kita nak ikut al-Quran ke tidak itu nah, soalannya nak beriman dengan Quran tidak? Nak. Okay. Kalau nak kita ambil faham. Mohon ke Allah Ta'ala. Ya Allah. Macam mana ayat ni aku nak beramal. Memang kita ada sifat kemanusiaan kita. Sifat tidak suka kepada benda yang yang kita tak suka. Sedih dengan benda yang tiada. Kita akan buat protek. Kita akan kita akan buat uh, protes. Kita akan buat uh, orang kata abah was takbal. Kita ada enggan kita. Kita akan keluar. Abah enggan. kita akan keluar sombong. Sombong ni apa? Tak susah dia sombong. Dia sombong. Dia sombong bawa dia tak layak kena macam ni. Ada sifat begitu, dia meremehkan orang. Bila orang nak sus orang susah, Kemudian orang bagi nasihat, dia marah. Ah, ha, tak susah orang bagi nasihat, bagi peringatan, marah, dia remehkan peringatan. Apa kaitan, -kaitan dengan dosa aku pula? Ah. Ha? Oh, sedap-sedap tu orang. dia tak terima keadaan itu. Patutnya, ambillah itibar. Ambil muhasabah. Yalah mungkin sebab dosa aku. Ya Allah. Surah Surah ayat 30. Memang kebanyakan kerosakan yang atas muka bumi ini ada disebabkan oleh oleh tangan kita sendirilah. Baik, jadi makanya kalau kita lihat di situ, kenapa jangan bersedih, jangan suka sebab benda yang kita sedih itu benda yang tidak patut kita sedihkan, dunia. Dunia tidak patut disedihkan sebab dunia bukan benda yang sepatutnya kita sedihkan. Contoh, ada orang sedih tentang sampah, buang sampah, ada yang menangis. Ada orang menangis ketika nak buang sampah tak? Menangis-nangis, buang sampah, kenapa kau jemaah menangis-nangis? Ya Allah, nak buang sampah ni menangis-nangis. Ke buang sampah? Cepat, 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 cepat. Cepat buang, cepat buang. Ada tak? Barang yang tak berguna dibuang. Tak ada lah. Dah jadi sampah kan. Jadi orang buang je Tak ada orang nak menangis ketika buang sampah. Tak ada lagi orang nak menangis nak buang sampah. Ha. Jadi sebab apa tak menangis? Sebab sampah. Ada tak orang suka dapat benda yang palsu? Ada. Hmm. Orang kata dapat duit palsu, duit Saidina dulu kan popular dengan duit Saidina. Ni, dapat duit Saidina. Nak suka tak? Apa nak suka? Duit nipu. Ish. Tak ada lagi orang suka dengan barang mainan. Dia bagi bahan-bahan orang tak suka pun. Dia macam, alah, bukan betul pun. Alah, bukan barang betul pun. Jadi, pada satu sudut, dunia ini adalah pengakhirannya menjadi rosak. Pengakhiran dunia ini rosak. Hancur. Jadi, dan dunia itu bukan perkara yang kita nak banggakan. Kita jadi sakit hati, kita jadi risau sebab kita dah termakan dengan sifat dunia yang suka membanggakan. Yang suka dibanggakan. Kita bangga dengan dunia ni. Jadi bila Allah uji dengan ketiadaan dunia, kita akan bersedih. Kita dah sebenarnya, sebenarnya kita dah termakan racun dunia. Kita dah termakan racun dunia menyebabkan kita akan ambil kira orang kata apa. Bersangka-sangka, kita dah termakan. Sebab itu Ujian yang banyak berlaku atas muka bumi ni musibah dunia. Ni dunia je mana ada musibah akhirat kan. Su mus semua musibah dunia. Nah. Hmm. Ha. Jadi budak-budak suka sebab tak tahu nilai betul. Kalau cuba kalau kita dapat barang mainan-mainan mana kita suka juga. Kita nak yang asli. Mana ada orang perempuan suka dapat periuk mainan. Budak-budak ha. suka dapat periuk mainan. Tapi mainan bagi orang dewasa puyuk besar tapi tetap mainan orang beriman dia makam dia akan naik lagi dia akan tengok apa saja yang dia ada atas muka bumi ini semuanya mainan dan memang Allah pun cakap a'lamu annamal hayatud dunya la'ibun permainan permainan jadi barang permainan mana ada kita nak ambil serius mana ada orang dah tahu benda tu mainan. Dia kita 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 buat tak tahulah. Mainan. Ha. Jadi banyak kita kita ni banyak di di, di dengan musibah dunia. Akhirnya kita bergaduh-gaduh nak berebut dunia. Suami nak berebut kasih sayang isteri. Yang mana sayang tu tak ada pada isteri. Isteri nak berebut suami jangan kahwin lagi. Ha, bila uh, bila nak kahwin lagi mula pening kepala, bergaduh-gaduh. I suami pula tengok isteri tak dapat apa yang pada isteri cari lagi. Mak dia dipermainkan. Sedih. Dia tak tahu apa yang dia cari. Hmm? Nampak tidak? Jadi sebenarnya si dan nyemahnya mulakan Allah. Dah. Kita dah termakan racun dunia. Dah mabuk dengan dadah dadah dunia. Mabuk dunia itu dadah. Ha. Ha. Jadi, kefahaman kita tentang dunia ini mesti jelas sedang jemahnya mulia Allah Ta'ala. Ha. Haa. Lelaki pun macam budak-budak, bukan perempuan je. Lelaki pun macam budak-budak, kalau yang tidak ada iman. Iman yang tidak matang. Sebab tu, ulama' meletakkan kebudak-budakan. Ha, iman yang masih kebudak-budakan. Walaupun dia tua. Sebab iman tak ada usia. Iman tak ada usia. Iman tak ikut usia orang. Kalau dah tua, tapi masih lagi tidak jelas iman dia, masih lagi duk mengharap dunia maka dia akan sifat ke budak-budakkanlah budak-budak menangis merajuk kenapa menangis nak rajuk menangis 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 sebab dia budak-budak tak cukup ilmu kan saya bagi tahu contoh dalam rumah tangga ada level rumah tangga tarika ada level rumah rumah tangga sekolah rendah sekolah menengah universiti PhD makin tinggi level pengajian makin kurang perhatian yang diberikan masing-masing ha, survival kan makin rendah level pengajian makin tinggi tumpuan yang diberikan cikgu seorang pelajar tadika tiga orang cikgu kalau dia dah PhD dia seorang dia je lima orang pensyarah untuk dia present dia tak kisah dah jumpa sebulan sekali malah kadang-kadang ambil konsep paper aset tesis dia viva dia boleh cari maklumat sendiri. Lecturer senang dah. Ha, macam tu lah. Jadi ha. Jadi maknanya, budak-budak ni, budak-budak ni kuat mengajuk, kuat menangis, kuat bergaduh. Jadi mana-mana orang dewasa yang masih ada sifat kuat mengajuk, kuat menangis, kuat bergaduh, lebih teruk daripada budak-budak sebab dah dewasa, akal patut dah matang. Rupanya kematangan akal tidak menjamin dia itu hidup tidak seperti kebudak-budakan. Akal yang matang itu rupanya diukur dengan iman yang mantap. Keimanan yang akan mematangkan akal fikiran. Ini jelas. Orang mana-mana yang tidak bangunkan hati dia, jiwa dia, ha? dengan iman yang benar, dengan iman yang benar, tengok akal fikiran dia macam mana. Kuat bersangka buruk, kuat merajuk, kuat menuduh. Budak-budak kan? Dia ambil, dia ambil, dia ambil, dia ambil, dia ambil. Ha, oh, dia tahu tak? Tak tahu. Nampak tak? Tak nampak. Dia suka buat cerita. Budak-budak kan suka buat cerita. Terbawa-bawa sampai ketua pun suka buat cerita. Suka menuduh. Memang macam budak-budak lah. Bila macam budak-budak, ada tak tertaklif atas dia pahala dosa? Tak ada. Syahid bulan tak ada pahala hidup dia. Budak-budak lah. Ha. Jadi maknanya Sebab itu bila kita muasabah, itu sebenarnya jalan untuk kita mendekatkan diri kepada Allah. Semakin dekat dia kepada Allah, semakin matang hidup dia. Tak kisah umur dia berapa. Ha? Tak kisah umur dia berapa. Laki bagi rasa merajuk sebab sensitif adalah baru 3 tahun kahwin dah rasa kekosongan. Apa kisah Baru tiga tahun kahwin. Masa kahwin mula tak faham. Tak tahu. Ha? Ha, dia memanglah lah situ. Tak ada sampel. Sampel. Dan ikut pengajian ni dia insyaAllah mudah-mudahan. Ha? Hmm? Mudah-mudahan faham. Ha? Mudah-mudahan faham. Kalau tidak, habis jadi budak-budak. Suka kuat bersangka-sangka. Ha? Ha? Kuat uh, menuduh-nuduh. Bila kahwin saja, bersangka-sangka. Oh nanti sekarang kuat budak-budak tengok budak-budak. Dia, dia, kan kuat bersangka. Budak-budak kan. Nantilah nanti takutlah apalah budak-budak. Hmm. Bila tak dapat nak kena sunatkan benda-benda tu kira tak matanglah kan ustaz. Ya puan Munir Hamzah. Itulah dia. nafsu ni apa dia? Nafsu ni kebendaan lah. Perhiasan. Nakkan perhatian. Nakkan apa. Uh, pujian. Uh, nafsu bagi diri yang dah Uh, umur dah meningkat dewasa ni walaupun iman belum tentu lagi dia sekira umur dia meningkat dewasa iman dia tidak matang tidak tidak membesar sekali tertinggal ke belakang duk sibuk dengan dunia makin dia berdapat dunia makin dia nakkan perhatian dengan dunia makin dia nakkan habuan dunia sebab tu bila diuji dia tak nak dia, dia tak nak muhasabah mm uh sebab tu dia tak akan nak muhasabah. Akbar. Sebab itu kita akan sentiasa hidup ni kita tak sempat untuk bermuhasabah. Sebab apa? Sebab kita sentiasa tidak mengambil pendekatan yang benar, pendekatan yang melihat dunia itu. Sebab itu ketika ditimpa benda yang tidak suka Jangan kita suka-suka dulu nak tak suka. Jangan suka-suka tak suka benda yang kita tak suka. Jangan suka-suka aku tak suka. Tak suka ni ikut apanya Allah tak suka. Suka apanya Allah suka? Tak suka apa yang Allah tak suka? Benci apa yang Allah tak suka. Jangan ikut aku. Aku tak suka. Aku tak suka. Je tak kira, tak kira aku tak suka. Nak hidup senang Mudah dalam hidup kita ni Seluruh arahan kita Selarikan dengan suruhan agama Habis cerita Arahan kita sebagai suami Nak suruh pada isteri Pastikan suruhan kita tu sama dengan arahan agama Selesai Apa yang kita suka Pastikan apa yang Allah suka Apa yang Allah suka Pastikan kita suka Selesai Benci Benci apa yang Allah benci Habis Habis cerita Bila kita benci apa yang Allah benci Baru selamat ni suka-suka nak benci orang Suka-suka nak tak suka Kita mana ada hak Untuk suka-suka tak suka Kita tak boleh suka-suka tak suka Kalau ikut kepada Kejadian manusia ini Kita akan nampak Manusia ini Dia sifat dia Kena menerima dengan apa yang akan Diberikan kepada diri dia dan dia kena melatih untuk menerima keadaan yang akan datang itu. Sebab tu dalam perbincangan tadi saya bincang jangan sampai Allah murka, buat sampai Allah suka. Itu misi kita sidanya Maha Taala. Okey contoh musibah datang. Apa yang Allah suka atas kita ketika musibah datang? Allah suka kita rida. Allah suka kita sabar. Walaupun Allah tarik semua benda, nampak macam susah? Ya, memang nampak pada pada satu sudut susah. Tapi itu Allah suka. Allah suka kita marah-marah lenting-lenting. -marah ha? Kom sana, komplain sana, komplain sini. Tak suka kan? Allah tak suka. Sebab Allah tak ajar kita cakap macam itu. Allah suka kita benda yang tak suka. Apa yang Allah suka? Kena benda yang tak suka atas diri kita. Apa yang, Apa yang Allah suka? Apa yang Allah suka? Tanya diri. Apa yang Allah suka ni? Allah suka aku sabar. Inna Allah ma'asabirin. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah suka kepada orang yang muhsin. Ha? Musid. Takkanlah datang keburukan kita kita nak tunjukkan keburukan juga. Oh, sekali dia buat buruk dengan aku, sepuluh kali aku balas. Tak apa, tak apa. Dia tak kenal aku siapa lagi. Dia tak kenal aku siapa lagi. Ha, ataupun kita suka-suka tak suka. Hmm. Kita suka-suka je tak suka. Ah, tak suka. Ah, tak suka. Ah, tak suka. Asal tak kena dengan nafsu kita, kita tak suka. Tak boleh. Hidup ni bukan macam tu. Apatah lagi hukum. Melibatkan hukum hakam. Melibatkan hukum hakam tak boleh. Eh, malah eh. lah. Eh, tak suka lah perempuan nasib tak boleh keluar dari rumah ni. Ish. Tak model lah. Habis ya. Eh? Sedangkan itu arahan Allah, suruhan Allah. Wanita ini termatuk dengan perlembagaan Allah. Sebab wanita bukan ada kementerian wanita yang buat wanita. Bukan wanita Allah yang buat. Perempuan Allah yang buat. Allah yang buat. Ha, sebab itu, kita kena ikut undang-undang yang mana pencipta kita buat. Ha. Sifat marah dengan stres itu sama ke Ustaz? Dia kalau nak, tak nak pening-pening, dia marah tu sebab stres lah. Bila tekanan, di luar kawalan, maka dia jadi tertekan. Bila tertekan, melantun lah. Dia pegang, pum, marah. Marah sebab apa? Marah ada sebab juga. Marah benda yang Allah marah. Itu bukan stres. Ha? Itu bukan stres. Marah apa yang Allah marah bukan stres. Tiba-tiba marah benda yang... Tak ada kena-mengena dengan hukum makam. Tiba-tiba nak marah-marah. Ha? Jadi... Susah lah. Itu ha, baru stres. Marah sebab orang tak dengar cakap dia marah sebab uh, isteri isteri tak mau layan dia marah je kerjanya tanya dulu kenapa bukan kita suka-suka nak marah tak boleh marah ni pada benda yang Allah marah ha, boleh kita marah isteri tak cukup orang marah isteri ikut nafsu marahlah isteri ikutkan sangkaan marah dia benda-benda ada yang tidak boleh kita bagi kompromi apa dia sangkaan Perasaan yang mengikut sangkaan. Itu tak boleh bagi kompromi tak boleh kita kena marah saya marah benda-benda sangkaan ni saya akan marah sebab sangkaan ni dia boleh merosakkan iman jadi benda-benda yang merosakkan iman benda-benda yang boleh merosakkan iman sebab iman ni kan mahal iman ni bukan benda yang murah sidang jemaah yang mulia ta tuan ta'ala iman ni kurniaan Allah yahdillahu nurihi man yasha jadi apa-apa saja perkara yang boleh merosakkan iman kita akan marah habis-habisan Alah, takkanlah benda mudah dia. Simple dia. Benda yang kita beli mahal-mahal, kan? Tiba-tiba rosak. Mesti adat manusia dia marah, melenting lah. Dia melenting lah. Ha. Dia melenting lah benda mahal-mahal beli. Lepas tu rosak. Marah kan? Tapi dunia ni nak ni marahkan apa? Ha, dunia dah tahu sifat dunia apa? macam mana pun cerita hal dunia, tetap dunia. Ha, ini iman ni. Eh. Tak ada pun ada inisiatif nak marah bila orang kacau iman kita. Tak ada pun inisiatif nak marah bila orang bersangka-sangka. Sangka-sangka tentang benda contoh. Hmm, kahwin lagi ni bukan betul orang lelaki ni. Bukan betul kahwin lagi ni. Semua tak betul. Saya marah. Cakap guna iman lah. Kenapa main sangka-sangka pula? Ha, kita akan bantras, saya akan bantras. Percakapan-percakapan begitu. Ha, kita nak pergi kepada percakapan yang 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 boleh menjaga iman kita. Kita nak jaga iman. Sangkaan merosakkan iman. Ha, sangkaan merosakkan iman. Sebab tu mana-mana yang bercakap ikut sangkaan. Saya cantah. Ya. Kita tak pergi secan. Ya. Ha, bercakap ikut perasaan. Ikut sifat mengenengada dia. Ikut sifat uh, cemburu, iri, dengki dia. Bercakap langsung tak ikut iman. Iman cakap apa? Ha, iman nasihat kita apa? Tak nak ambil berat tentang iman punya pandangan. Hmm? Nak tahu je, nak cakap ikut keadaan. Nak cakap ikut perasaan. Tak nak muhasabah. Tak nak sikit pun muhasabah. Dia kata apa muhasabah? Muhasabah katanya. Ha, tak boleh. Percakapan yang batil. Kita kena bercakap, berfikir. Hmm, kena guna iman. Iman itu dengan apa? Dengan kebenaran. Selalu ikuti pengajian. Barulah kita boleh bezakan yang mana benar, yang mana batil. Sebagai contoh, yang benar itu... ...pasti perbincangan dia membawa kepada keyakinan kepada Allah. Yang batil itu... Hmm, membawa kepada kepincangan dan kerosakan. Ya Puan Fatma, macam kita viral itu. Ya. Dua-dua salah saja cakap. Laki pun tak boleh pakai, perempuan pun tak boleh pakai. Dua-dua tak boleh pakai. Jangan ikut. Ha, saya cakap cantai. Dua-dua salah. Nak ikut buat apa? Nak sokong buat apa? Kita takkan sokong benda yang salah. Tak ada kita sokong. Dua-dua lah. salah. Ha. Kita sokong kebenaran dia. Kebenaran ni apa? Yang tidak menceritakan keadaan, keakuan, kebendaan. Itu kebenaran. Mana-mana yang membawa selain daripada kebenaran, kita akan cantah. Kita akan cantah. Dan ingat kebenaran, itu memang tidak akan ada pengikut. Dia bukan cari pengikut. Orang tak ada pengikut. Dia bukan cari pengikut. Wa billahi syahida. Cukup Allah menjadi saksi. Cukup Allah menjadi saksi. Jadi mana-mana yang ikut perbahasan ni, mana-mana yang ikutlah Allah bagilah. Sebab tu tak ada nak pegang siapa-siapa, nak ikat siapa-siapa, tak ada. Kalau anda nak rasa perbincangan yang tak ada tapis-tapisnya, nak, nak, merungkai kehidupan, nak ikutlah pengajian ni. Tengok hati Kita, kita rapat, kita gaji terus. Tak ada nak, nak backup lelaki ke, nak backup perempuan ke, nak backup orang begitu ke, nak backup orang. Tak ada, tak ada. Kita back kebenaran dia. Apa kata iman? Apa kata kebenaran? Sof kata apa? Sidik kata apa? Ha. Tengok muasabah. Contoh rumah tangga bercerai-berai. Rumah tangga bercerai-berai, anak nak cakap apa? Anak nak bersangka suami curanglah. lah, isteri ni. Sangka apa? Tak payah sangka. Cakap yang benar. Apa dia? Adanya perkara yang Allah murka. Dosa. Habis itu. Gagal. Belajarlah. Ombo Ustaz marah. Allah bagi elok-elok. Lepas tu berkecai. Masa tak pandai jaga. Dua-dua tak pandai jaga. Orang suruh pegang elok-elok pergi berkecai cerai berai. Kenapa? Muasabah. Bukan nak mengelabah. Aku dah cakap dah, Saya bercerai sebab suami saya curang. Hang jangan nak mengelabah sangat. Ha, yang suami nak curang pula sebab apa? Isteri tu sibuk, sibuknya hang tak nak didik isteri hang tu kenapa? Ha, marah lah ni. Mengaji tinggi-tinggi, didik isteri tak nak. Apa guna mengaji tinggi-tinggi kalau tak boleh didik isteri? Oh, pedas-pedas, pedas lah Ha? Apa guna mengaji tinggi-tinggi tak boleh didik isteri? Apa guna mengaji kitab tebal-tebal masih ngikut isteri? Apa guna? Apa guna? Cakap, cakap, cakap. Apa guna jadi isteri kalau tak nak taat suami? Lentilah jadi isteri. Tak boleh nak taat suami untuk apa? Ah, kita bagi tepat dia. Hmm. Ini yang kita kena tengok. Hmm. dalam Islam ada kaedah dia. Sebab tu kena kena buat dengan cara agama. Dia bukan main buat cara-cara begitu. Nak cari bukti, nak salah. Dia bukan nak salah menyalah dalam hidup ni. Memang akan jumpa kesalahan lah. Kalau tak payah cari. Benda kalau cari, jumpa. Ha, tapi adakah itu Islam suruh? Hmm. Adakah Islam suruh macam tu? Orang nak kahwin, dia pun nak kahwin. Orang nak bini, dia pun bini. Orang tengok kahwin dua, suka nak kahwin dua. Lepas tu suka-suka tinggalkan isteri tu. Ngaji tinggi-tinggi. Tapi didik isteri tak geti. Itu kan ngaji namanya. Allah suruh ada ilmu, suruh didik isteri. Didiklah isteri tu. Jaga isteri lah elok. Itu je tugas orang lelaki. Didik isteri tu. Hmm. tu masuk dia. Hmm. Ni nak jadi isteri. Jadi isteri, lepas tu cerita hal buruk suami dah. Untuk apa lagi? Hmm. Kan. Ini namanya nak ada je. Ada orang je nak ada je. Tak nak muasabah. Suruh didik tu bukan berserah. Suruh didik itu adalah melakukan suruhan Allah. Berserah bukan. Tak ada istilah berserah dalam hidup ni. Berserah hanya pada Allah. Semalam kita dah bincang kan. Baik buruk pada Allah. Kita bukan serah baik pada baik dan buruk. Kita serah pada Allah serah diri pada Allah. Jangan serah diri pada apa pada usaha. Serahlah apa nak jadi serah diri pada takdir. Ikutlah apa yang baik apa yang buruk, ikutlah. Mana ada ikut? Allah yang ikut untuk bagi apa yang Allah nak bagi. Mengikut kepada kita buat apa? Mengikut ni maksudnya Allah dah takdirkan. Hang buat baik, hang dapat baik. Hang buat buruk, hang dapat buruk. Itu qadar Allah, takdir Allah. Hang tak didik isteri hang, hang dapat isteri yang deraka. Hang tak didik anak hang, hang dapat anak ku Habis cerita. Nak nak pula didik pula tak nak dengan Allah, tak nak berharap dengan Allah, tak nak dengan kuliah, tak nak rapat dengan orang yang nak mendoakan, duk buat sendiri-sendiri, duk sangka dia boleh betulkan isteri dia. Belajar pula dengan pun nasihat. Ya, orang yang duk bersangka-sangka. Kan? Ya, belajar dengan orang yang gagal, orang yang bercerai berkali-kali, orang yang suka bersangka-sangka, kenapa tak cari ilmu, cari orang yang benar? Carilah. Takkan langsung tak ada kat atas muka bumi orang yang berjaya didik isteri. Para Nabi. Oh, mungkin para Nabi jauh. Okey, kita cari orang yang ikut Nabi. Orang yang ikut Nabi pasti jadi. Cari. Hmm. Cari belajar. Muasabah. Ini hari ni zaman sekarang semua nak bersangka. Kebanyakan betul kata Allah. Surah Al-An'am 116. Kebanyakan manusia atau muka bumi ini. Kebanyakan mengajak orang untuk menjauh diri pada Allah. Jauhkan diri pada Allah. Nah. Jauh diri pada Allah. Tidak lain mereka itu hanyalah bersangka-sangka saja. Ikut sangkaan semata-mata. Jadi kata kunci kita pada Ha. Pada pagi yang penuh barokah ni ha. Bertigo tarik nafas. Lepas. Kawal pernafasan balik. Penyamata tenang nafas. Selawat lepas. Jangan biarkan keadaan itu menguasai kita. Kita kuasai keadaan itu dengan pernafasan kita. Apa-apa pun penyakit, semua yang ada dalam ini. Anak pening ke? Ada vertigo ke? Anda apa ke? Anda kena jaga penapasan. Penapasan antara perkara yang Allah reserve untuk kita dalam apa jua keadaan. Ja, jaga. Jangan biar penapasan tu kosong. Ha, pening. Ha, pening. Ha, ha, macam tu. Patutnya pening. Tak apa-apa. Allah. Tempohkan balik momentum. Sebab tu kita diberi peluang untuk kawal nafas walaupun tidak boleh kawal sepenuhnya. Kenapa? Ada masa kita boleh tarik nafas, lepas. Lepas tu kita, kita release balik. Dia akan nafas seperti biasa. Dia akan nafas seperti biasa. Kenapa kita boleh release, kita tarik balik nafas, lepas. Sebab Allah nak bagi peluang kita in control balik. Dalam apa je condition kita, in control balik. Jangan out of control. Bila out of control, kita punya badan akan out ilmu pernafasan. Sebab apa? Sebab Allah uji saya sakit dengan nafas. sakit nak bernafas. Bukan sakit badan, sakit pening, sakit telinga. apa. Sakit dekat nafas. Bila sakit dekat nafas, dengan nafas jugalah kira-nya. Tak boleh dengan nafas. Ya, sebab dia condition oksigen dia dah lari. Ha. Dan jangan tahan, jangan tahan nafas tu. Jangan oh, uh, uh, oh, sakitnya. Ah uh, jangan, jangan teran, jangan tahan. Lepaskan dan kawal pernafasan. Dengan selawat, dengan zikrullah. Tarik. Release je. Apa pun yang berlaku, jangan tahan. Benda yang sakit, jangan tahan. Lepaskan. Lepaskan. Ha? Itu cara dia. Lepaskan. Hmm? Itu cara dia. Itu cara dia. Eh? Ha? Apa juga keadaan pun. Jangan terang, jangan tahan. Ataupun jangan biar. Tengah kita pening itu lagi. Tak kenapa? apa tahan nafas. Jangan lepas, jangan jangan biar lantarlah. pening lah, Jangan. Lama dia dia gagal dekat situ. Kita nafas tulah datangnya pertolongan. Ha. Saja so, nak kita hadap dengan orang panas-panas, tahan nafas kita, jaga nafas kita tulah. Ha. Kita kontrol pernafasan kita. So, baran itu sifat dia, bukan sifat kita. Jangan dia Kontrol kita dengan Baran dia Itulah hmm? Bila contoh Puan Rohizah dan semua Saya pening ni Tak boleh buat apa Saya, saya relax Sebenarnya bukan relax Tak buat apa hmm? Hmm? Ya Puan Rohizah Jangan cakap begitu Ya Allah je tahu Memang Allah tahu Sebab Allah tahu Allah bagi ilmu Setiap orang ada penyakit dia Orang bertiga, tarik nafas sakit tak? Lah. Saya tadi sakit, tarik nafas sakit tak Puan Riza Tak kan? Puan pernah dengar, pernah kena tarik nafas sakit? Vertigo ni pening. Memang mabuk. Memang out. Tapi tak sakit. Kalau nak nak compare sakit, nanti orang compare sakit kan? Puan pernah kena sakit, tarik nafas sakit 24 jam. Nak tarik dia sakit. Nak tarik dia sakit. Sebab tu jangan kita bagi, oh sakit saya ni. Minta maaf cakap, cara nak cure daripada penyakit, jangan bagi muka kat penyakit. Bila kita bagi advice, eh, bagi, baik Ustaz, insyaAllah. Tak ada mudarat pada penyakit, mudarat pada Allah. Ha, terus saja. Tak ada Allah saja tahu. Memang Allah tahu lah Allah bagi tahu ilmu ni. Ha. Ada satu penyakit yang tangkap dekat nafas. Langsung sakit. Tarik nafas sakit. Tarik nafas sakit. Ya masuk pening tu saya bagi bahasa mudah helikopter. Tapi helikopter pun kita pun tak tahu. Saya bagi pening tu kita nak mudahkan perbahasan. Kalau helikopter kan berpusing macam helikopter Kita pun tak tahu pusing helikopter macam mana. Saya dah cakap dah semalam macam putus kepala ustaz. Putus kepala ke? Helikopter pusing macam mana pusing? Pening lah tu. Bagi statement pening saja. Tak payah nak kata macam helikopter macam bumi atau balik lah macam apa atau balik. Kita bercakap biar bercakap dengan waras kita masih waras dalam bercakap. Boleh bercakap, boleh type tu okey. Kalau kena sakit, tarik nafas saya, langsung tak boleh type. Langsung tak boleh type. Tarik nafas sakit. Sebab tu cara kita nak kontrol penyakit. Hmm? Bila kita juga melalui, kita bercakap ilmu melalui itu. Sebab tu mana-mana. Tak boleh. Cara statement tu pun kita memenangkan penyakit. Ini bukan sakit jantung pun Syilah Husin. Dia sakit dekat salur pernah pasang kat hidung dekat paru-paru ni semua satu set sakit jantung lain. Sakit jantung, sakit nafas, tarik nafas juga. Ni normal, tak ada sesak, tak ada macam ni normal. Sakit jantung tahu dia memang sakit tersumbat. Ini tarik nafas macam biasa. Tapi sakit. Nak Allah alam tak tahu nak cakap macam mana tapi tarik sakit, pedih. Pedih. Ni. Uh, tak tahu nak cakap Allah alam lah. Allah alam lah. Tapi saya boleh cakap memang sakit lah. Itu je lah. Sebab doktor pun cakap pergi jumpa tak tahu ustaz. Ustaz tak ada ubat. Napas ni tak ada ubat. Ha? Tak ada. Tahan je lah. Tahan ni maksudnya. Di situlah saya belajar untuk jangan menahan. Jangan menahan. Jangan teran. Tarik. Sakit. Ah, lepas ya Allah sakit. Okey tarik. Lepaskan. Lepaskan. Hmm. 24 jam. 24 jam. Tu cara dia nak ubat. Kalau tidak, tak selesai masalah. Ha. Ada cara lagi. Tidur. Habis. Tutup cerita. Tidur je. Kalau pening apa ke. Tak boleh tahan sangat. Tidur. Sebab tu orang Dia bagi buat tidur ke. Hmm. Okay. Ha. Ha. Bagus. Puan Rizal, Rizal. Lawan dengan cara macam tadi. Lawan dengan ilmu. Jangan lawan dengan kekuatan kita perasaan semangat kosong dia lah. Ilmu amit tadi, ilmu tadi contoh. Ha, eh? Dalam beramal, lepas tu kita kena ada pengisian dalam darah kita tu. Dalam darah kita. Eh? Hmm? Ada beberapa perkara macam contoh eh? Badan kita sakit Dan dia tangkap pada saraf Pada sistem pernafasan semua chances untuk sakit balik tu ada. Tapi Alhamdulillah kan, bila kita cover balik, kita belajar, kita amal, kita cari ilmu, cari ilmu tak petunjuk pada Allah. Benda tu recover. Sebab badan kita faham macam ni. Secanggih-canggih device, barang, benda pun ada alat untuk reset, recover cepat, macam handphone. Ada fast charging. Kan canggih. Canggih kan. Manusia ni kejadian Allah. Jadi nak cepat, fast charging lah. Haa wan fatma ada alhamdulillah subhanallah hazam min falirabbi ha ikut jangan ambil mudah dengan nafas jangan ambil mudah dengan nafas ha bukan panic attack panic attack lain dia bukan panic attack Ha, ni fizikal terus tiga bulan ter terbaring. Lepas kena tu tiga bulan terbaring, sakit, kurus, tak boleh makan, apa semua. Memang kena lah penyakit Allah nak bagi. Ya. Eh? Ha, jadi maknanya ha. Sama lah saya pun tak boleh tidur Tak boleh tidur tak boleh buat nampak sakit <laughs> Nak orang pun cakap apa Saya pun 3 bulan tak boleh tidur Ha, Bertiga ada masa... Ada masa jaga dia okey... Ini tiga bulan tak boleh tidur... Tidur tegak macam ni lah... Tidur duduk... Mana boleh baring... Tiga bulan tak tidur... Celik... Pejang celik... Tarik nafas sakit... Nak tidur macam mana... Nak tidur macam mana... Kalau tak nafas sakit... Tidur kan bernafas. Dah tarik sakit... Nak tidur macam mana... Ya Allah... Tak tahu nak menggambarkan... Jadi... Sebab tu saya cakap janganlah. Ada orang melalui, ada orang melalui. Tu Nabi kata tengok yang lebih. Mungkin puan lebih. Kita akan tengok orang lebih lebih uji lebih lebih dahsyat kan. Ha, tapi macam tulah. Lepas tu cakap akhir ibu dia kat nafas balik. Dia kata tempat sakit itulah ibu dia balik. Ha. Maka ubat apa ubat nafas mana macam nak selesaikan. Nafas sakit. Macam mana? Kat nafas itu. Suara tak ada apa pun tak ada. Hmm. Tarik Dan buat satu uh, Orang kata apa uh, Orang kata perjanjian dengan Allah Ta'ala ha? Ingat Kita sihat Itu bukan untuk rehat hmm. Kita sihat bukan untuk rehat Allah bagi sihat untuk taat jadi untuk kerja. Kita ada kerja. Jadi bila kita tidak gunakan untuk taat, ya, sakit pun datang. Saat itulah saya kata, kalau Ya Allah, bagi aku sihat, aku takkan berhenti. Ah ha, ni lah. Dia tak berhenti tu. Oh, aku tak berhenti aku ustaz. Nenek. Saya berhenti kan saya sakit. Ah ha, Berhenti sakit lah. Ha. Ha. Jadi selagi boleh bergerak tu, sihat tu. Walaupun bersih-bersih ke apa ke jalan. Jalan je. Berhenti je. Saja, Saja berhenti. Kalau Allah dah bagi sakit tu kita terima lah. Kita akan berhenti malas. Maka kita akan sakit. Resedur semua. Saya dulu ada resedur. Semua ada. Pagi-pagi tak boleh bercakap. Bersin. Jenis. Adalah semua-semua benda-benda tu ada. Teruskan beramal, teruskan hilang. Hilang, hilang salah satu semua hilang pergi. Dia makhluk kan? Penyakit ni makhluk kan? Ha. Kena charge dengan Allah lah. Fast charging lah dengan Allah. Itu je lah. Ha. Dia atas keyakinan kita pada Allah subhanahu wa ta'ala. Hmm. Ha. Nafas tu jaga, nafas, ulang sekali nafas tu jaga. Ha? nafas tu jaga. Hmm. Zikir kan kadang, kadang tak masuk dekat nafas. Zikir tu masuk dekat mulut, lisan. Zikir ni dengan nafas masukkan faham. Faham pada zikir itu. Faham pada zikir itu. Jangan jadi, insya-Allah. Ha? faham pada zikir itu. Bukan sekadar lafaz dengan amount-amount amount tertentu. Ha? Jangan bersangka-sangka Puan Masnah. Bismillah. Tawakal tu'ala ta Allah. Ha, takut hanya pada Allah. Ambil ambil pengetahuan. Tengok apa yang patut. Kaji. Kemudian Bismillah. Ingat ya takwa. Kemudian tawakal baca doa kemudian pindah insyaallah hmm. baik itu saja insyaallah mudah-mudahan Allah rahmati kita semua kita jumpa pada malam ni kuliah maghrib dan malam ni bual bicara santai kita dan munajat kita malam ke-24 insyaallah mm InsyaAllah itu saja. Terima kasih banyak. Sinan Jemaah yang mengatakan Allah. Mohon ampun maaf kepada saya. Kekurangan tak kasar kata itu kurang bicara. Hanya Allah Ta'ala saja yang mampu menyempurnakan perbahasan kita pada pagi ini. InsyaAllah. Zikir apa Ustaz? Zikir apa saja. Zikir apa saja. Zikir tu ingat. Ingatlah Allah tu bersifat apa. Kalau ingat Allah tu bersifat maha menyembuhkan. Tariklah nafas. Rasakan Allah tu maha menyembuhkan. Yakin tu dapat zikir tu dengan faham. Dia dengan lisan. Dengan perbuatan. Dengan hati. Sekarang ni kita ambil zikir pada hati kita. Eh? InsyaAllah. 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 Hmm. Baik itu saja. Insyaallah. Terima kasih banyak semua. Aku lu qali hadza wa sallallahu wa lakum tawfiq wal hidayah wassalamu warahmatullahi wabarakatuh. Kita tanggung dengan tasbih kafarah dan suratul al asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka Bismillahirrahmanirrahim wal asr innal insana fi khus illa alladziina amanu wa 'amilus salihat wa tawassabil haqq wa tawassabil sabr wallahu 'ala bisawab takbir Allahu akbar.